Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman berkenan berangkat ke sidang media bagi memperkenalkan para pemain yang terpilih menyertai kejohanan bola sepak remaja antarabangsa RSC Datuk Chua Ah Nge 2024. Berangkat sama anak anda Yang Terhormat Mulia, Yang Terhormat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman yang mewakili pasukan Akademi Bola Sepak Brazil BFA kategori bawah 10 tahun. Sidang media berlangsung malam tadi di Klapik, Berakas. 83 pemain BFA terdiri daripada 7 pasukan akan menyertai kejohanan yang bakal berlangsung pada 6 sehingga 8 hari bulan Disember ini di Kuala Lumpur, Malaysia. Kejohanan ini antara lain menjadi platform untuk bakat-bakat muda bagi mempamerkan kemahiran mereka dan memupuk semangat kesukanan. Lebih RM186,000 berhasil dikumpul melalui SMS Brunei Prihatin bagi Dana Pengiran Muda Mahkota Al-Muhtar Billah untuk anak-anak yatim Dana bagi tahun 2023 hingga 2024. Sehubungan itu diadakan Majlis Penerimaan Hasil Kutipan dan Pelancaran SMS Brunei Prihatin bagi Dana tahun 2024 hingga 2025. Majlis berlangsung di Kompleks Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Hasil kutipan diterima oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Besar Datu Paduka Seri Awang Haji Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Dana. Sumbangan diterima daripada syarikat dan pelanggan DST, Syarikat Progresif Sendirian Berhad dan Syarikat Imagine Sendirian Berhad. Juga diadakan pelancaran SMS Brunei Prihatin bagi Dana tahun 2024 hingga 2025. Projek tersebut berjalan selama 9 bulan bermula hari ini hingga 2 September 2025. Majlis diselajurkan dengan penyerahan sumbangan kupon bernilai lebih RM190,000 yang disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan selaku Timbalan Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Dana. Untuk seramai RM376,730 untuk sempena sambutan Hari Antarabangsa Orang Kelainan Upaya 2024, Jabatan Pembangunan Masyarakat petang kemarin mengadakan Majlis Qalbun Salim. Majlis berlangsung di Masjid Suri Sri Begawan Raja, Pengiran Anak Damit, Kampung Manggis, Madang. Hadirin Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Antara pengisian majlis, tazkirah khas bertajuk Menyantuni Golongan Orang Kelainan Upaya OKU. Tazkirah antara lain menekankan isu mentaliti atau sikap setengah anggota masyarakat yang menganggap OKU sebagai beban dalam kehidupan. Majlis bertujuan menzahirkan rasa syukur dan penghargaan kepada golongan OKU yang telah menyumbang kepada pembangunan masyarakat. Memperelokkan bacaan Al-Quran secara muratal dengan berintonasikan lagu-lagu Tarannum diterapkan dalam kelas Tahsin Muratal Al-Quran. Perasmian kelas pertama Tahsin Muratal Al-Quran diadakan di Masjid University, University Brunei Darussalam, UBD. Kelas bertujuan membantu memperbaiki mutu bacaan Al-Quran secara tartil yang bersistem, memperkasa kaedah seni membaca Al-Quran, mengenalkan rakam lagu-lagu Al-Quran secara muratal. Kelas berkenaan diadakan pada setiap hari Isnin di masjid tersebut. ...36 orang menyertai program Artisan Skills anjuran Pusat Pembangunan Belia dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Temburong. Program adalah bagi kursus kemahiran asas roti canai, chapati dan nan.
Objektif program memberikan pendedahan asas kepada belia dan komuniti mengenai bidang kulinari dan perniagaan serta memberi ruang untuk mengikuti kursus-kursus yang ditawarkan oleh Pusat Pembangunan Belia. Program berlangsung di Pusat Belia Pekan Bangar, Daerah Temburong. Kejayaan Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA dalam The World University Rankings for Innovation menjadi pendorong kepada universiti tersebut untuk terus melaksanakan penyelidikan berimpak tinggi dan inovatif bukan sahaja di negara Brunei Darussalam bahkan ke peringkat antarabangsa. Menurut pengarah Pejabat Perancangan dan Pembangunan Strategik UNISA lagi, pelbagai usaha dilaksanakan bagi memperkukuh jati diri para graduan. Dan aktiviti harus mencerminkan nilai-nilai dan ajaran Islam agar ianya dapat melahirkan pelajar yang berpengetahuan luas dan mampu mempraktikkan nilai-nilai Islam dalam kehidupan seharian. Pembudayaan integriti di institusi pengajian tinggi sangat penting kerana ianya selaras dengan nilai-nilai dan ajaran Islam yang menekankan sifat jujur, amanah dan keadilan. Dengan menerapkan integriti, ianya dapat memupuk kepercayaan masyarakat terhadap kemampuan graduan yang bukan sahaja bijak tetapi juga berakhlak dan beretika tinggi. Mengawal berat badan dan mengamalkan gaya hidup sehat boleh mengurangkan risiko menghidap penyakit diabetes jenis 2 dalam kalangan kanak-kanak. Antara tanda-tanda penyakit diabetes ialah sering merasa dahaga, letih dan kurang berat badan meskipun mempunyai selera makan yang baik. Menurut pakar pediatrik endokrin Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, tanda-tanda penyakit diabetes jenis 1 dan 2 dalam kalangan kanak-kanak dan orang dewasa adalah sama. Tambahnya perubahan gaya hidup atau intervensi tertentu penting bagi membantu mengurangkan risiko penyakit diabetes jenis 2. Negara Brunei Darussalam, kadar kejadian diabetes jenis 1 adalah 4.9 dalam 100,000 kanak-kanak. Faktor utama kanak-kanak boleh menghidap diabetes jenis 2 adalah berat badan berlebihan. Mengikut data yang terkini dari WHO, dianggarkan 1 dalam 4 kanak-kanak Brunei yang berusia di antara 5 dan 19 tahun adalah obes. Oleh itu, kejadian diabetes jenis 2 kirakan meningkatlah. Kepentingan kerjasama antarabangsa dan saintifik dalam pembangunan teknologi antara yang diketengahkan semasa sesi seminar bersama saintis terkemuka dari Pertubuhan Penyelidikan Australia. Sesi mengetengahkan Dr. Nashwad Haki dari Pertubuhan Penyelidikan Saintifik dan Perindustrian Commonwealth. Seminar dihoskan oleh Pusat bagi Kemajuan Bahan Sains dan Tenaga dengan Suruhanjaya Kerjasama Suruhanjaya Tinggi Australia di negara Brunei Darussalam. Seminar membawakan tajuk Scientific Cooperation to Expand Hydrogen Technologies and Ammonia Co-firing for Power Generation berlangsung di Perpustakaan Universiti Brunei Darussalam. Bahagian Industri dan Ekosistem Perniagaan melalui Unit Sukatan dan Timbangan Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan melaksanakan kerja pemeriksaan dan penelitian bahan ketepatan ke atas alat sukatan jenis pam minyak di stesen minyak. Mengambil kira keselamatan dan kesejahteraan orang ramai serta para tenaga kerja yang terlibat sepanjang kerja pemeriksaan dan penelitian tersebut, stesen-stesen minyak berkenaan ditutup selama 2 jam bermula pukul 9 pagi.